PDRM berjaya melumpuhkan sindiket penyeludupan manusia didalangi warga Sri Lanka hasil daripada operasi yang dijalankan di beberapa kawasan sekitar perairan Klang Selangor Jumaat lalu 4 Januari. Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun dalam kenyataan hari ini memaklumkan pihaknya menahan seramai 34 migran termasuk 11 wanita dan 7 kanak-kanak warga negara Sri Lanka dan India untuk diseludup ke Australia dan New Zealand. Tan Sri Muhammad Fuzi berkata 34 orang migran itu terdiri 24 warga Sri Lanka dan 10 warga India. Turut ditahan 3 lelaki warga Sri Lanka yang merupakan ahli sindiket terbabit. Hasil siasatan mendapati sindiket ini juga telah membeli sebuah bot pelancong dan dalam proses membeli 3 buah enjin bot untuk tujuan penyeludupan. Sindiket antarabangsa itu telah beroperasi sejak pertengahan tahun lalu. Kesemua yang ditahan disiasat di bawah Seksyen 5 Kurungan 2 Akta Immigration 1959 Palang 63 kerana masuk dan cuba keluar dari Malaysia melalui jalan tidak sah atau jalan tidak diwartakan. Sekiranya terdapat keterangan untuk pendakwaan, kes akan disiasat menurut Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 dan Akta Anti Pemerdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran Atipsum 2007.